Resepi Spagheti Bolognese Kuah Melimpah, resepi dari Itali yang diubah mengikut cita rasa orang Asia, terutama di Malaysia. Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Sis nak kongsikan resepi yang selalu dimasak oleh encik suami. Jom kita mula. Sediakan air yang secukupnya untuk kita rebus spaghetti. Masukkan sedikit garam ke dalam air untuk menambahkan rasa. Bila air dah mula menggelegak, baru kita masukkan spaghetti. Pastikan spaghetti tu kita basuh terlebih dahulu. Masukkan sedikit demi sedikit. Tekan spaghetti bagi tenggelam keseluruhannya dan jangan lupa tutup dan biarkan spaghetti masak lama sikit supaya lebih lembut. Okey, dah siap rebus. Kita tutuskan spaghetti. Sis nak pesan ni, air rebusan spaghetti jangan dibuang. Kita simpan untuk jadikan kuah bolognese nanti. Bila dah siap tutus spaghetti, letakkan minyak zaitun dan gaul bagi sekata. Fungsinya untuk elak spaghetti melekat bila dah sejuk. Okey, sekarang kita nak buat kuah bolognese-nya pula. Langkah pertama, sediakan cendawan butang. Kita hiris nipis, nak cincang bagi hancur pun boleh. Bawang holland yang dipotong dadu, masa anda nak potong ni anda kena hati-hatilah, takut pisau terkena tangan. Carrot yang disagat, kalau potong carrot secara besar lambat pula nak lembut nanti. Dan bahan opsional adalah capsicum, terpulang pada anda nak letak banyak ataupun sedikit. Bila dah selesai potong, kita ketepikan dulu bahan-bahan tersebut. Panaskan kuali terlebih dahulu sebelum masukkan ayam kisar. Kalau nak guna daging kisar pun boleh. Biarkan ayam masak sehingga air di dalamnya berkurang. Kalau nak ayam tu garing, boleh biarkan lama sedikit. Masukkan bawang holland dan gaulkan bagi sekata bersama ayam. Masukkan rebusan air spaghetti yang kita simpan tadi dalam 6 ke 7 sendok. Masukkan bahan-bahan lain kecuali capsicum, itu kita masuk kemudian. Masukkan 6 sudu besar tomato puri. Jangan letak lebih, nanti kuah bolognese jadi terlebih masam. Masukkan 1 botol sos Bolognese Cendawan berat 350 gram.
Pastikan kacang kuah tersebut supaya sekata rasa dia. Masukkan 3 sudu besar sos cili. Ini optional ya, tak letak pun boleh. Kemudian kita boleh letakkan capsicum yang kita potong tadi. Letakkan sedikit garam. 3 sudu besar gula bagi kurangkan rasa masam kuah bolognese. Kacang kuah bolognese dan tutup, biarkan dalam 3 ke 5 minit bagi betul-betul serasi rasa kuah tersebut. Okey, dah siap. Kita hidangkan spaghetti bersama kuah bolognese cendawan. Boleh dimakan untuk 7 ke 8 orang ketika jamuan keluarga ataupun polak dekat pejabat. Buat anda yang baru menonton video ini, boleh follow Sis Damia di YouTube, Facebook dan Instagram. Jangan lupa tekan butang like dan share ke media sosial anda. Okey, selamat mencuba.